โอเคนะก็นะYes, go in. Masuk. Tapi you kena tukar kiri, you kena sapu kiri dulu di ni. Sapu. Ha, ini mah yang ini. Sapu apa? Ha, di kat wala dia tu. Allah, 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 apa kata hari ini, apa kata? Oh, lagi. Mari. Mari. Oh. Weh, ho. Ya Allah. Oh, banyak apa tu? Celah-celah jari. Apa? Oh, nak wet. Oh, nak sabun mesti banyak. Ha, mancing je tu. Oh, mancing tu.